Kerja aja. Linuhrija bihi habbaw wa nabata wa jannatin alfaba inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fa kanat abwaba wa suyyiratil jibalu fa kanat saraba inna jahannama kanat mirsada للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وعنبا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة ikatu safa la yatakallamuna illa man azina lahur rahman wa qala sawaba zalikal yawmul haqq faman syaa attakhadha ila rabbihi maaba inna anzalnakum azaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Masyaallah, barakallahu fiik. Ini tadi baca atau hafalan? Baca ama. Baca, masyaallah, tapi sudah hafal? Udah, masya Allah, barakallahu fiik. Semangat terus ya hafalannya. Sudah hafalan sampai juz berapa? Juz hafalan 30. Juz 30 sudah selesai. Udah, masya Allah. Oke, yang kedua ada Hafizah. Mama ya, selamat Hafizah. Kalau udah selesai anaba terus gimana? Masalah. Iya, lanjut lagi ke 29. Kalau enggak mau ini hafalan lagi enggak apa-apa, ngulang lagi. Ibu kacau. Nah, Hafizah, tafadhol. Surat apa, Nak? Al-Fil. Al-Fil. Oke. Okay. Oh, iya. Paham, paham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim toiron ababil tarmihim bihijarotim min sijjin faja'alahum ta'asfim ma'ul. Iya, masya Allah, barakallahu fiik. Oke, selanjutnya Mutia, surat apa? Mutia, suaranya dirukan, ah. Surat
Surat Al-Insyikoh. Al-Insyikoh. Ayat berapa? Kurang tahu, Mama. Kemarin sampai mana, yo? Udah di pertengahan ya, pertengahan. Sampai 15 kayaknya. Kayak. Sekarang sampai 20. Bala uksimu ya. Dari 15 sampai 20. Bala inna. Kayaknya kemarin sampai 15 deh, Ma. Oh iya, berarti sekarang 16 sampai 20. Oke, baiklah. Tafadol. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala uqsimu bisyafi. Bisyafaqo. Bisyafaqo. Wallayli wama wasaqo. Walqamari iza tasaqo. Latarqa. Latar kabun tobako. Pamalahum la yu'minun. Iya, masya Allah. Barakallahu fiik. Kenapa megangin jilbab? Jilbabnya lepas. Iya. Pakai jarum dong. Iya, jarumnya lagi di ini. Soalnya kedodoran tadi rasanya. Oke, kita lanjutin. Lihat Amah itu Hafidah. Kenapa? Kemarin sudah sampai huruf sin. Oke, sekarang Alia dulu. Ini kan huruf sod. Contoh huruf ikhfa yang sod. An salatihim. Coba ikfanya dinikmati lagi. Ditahan. An salatihim. An salatihim. Naam. Mil salin. Apa tuh? Ini huruf ya. Ini nun sukun, ini sod. Doma. Ya suruk. Ikfa-nya gimana? Samar? Yang surukum. Terus yang rihan. Tapi samar rihang sorsoran. Terus amalan solihan.
Naam itu apa, Ma? Naam, iya, mengerti gitu. Naam, iya gitu. Min syarri liman syaa'a ansyarahu. Rasulullah. Enggak rasul tapi rasulang. Rasulang syamidan. Hidan. Hidan. Apa sih? Gofurung. Gofurung. Bentar. Gofurung. Syakurun. Masya Allah, lagi. Wa man dalla. Maududin. Makana. Makana. Makanan. Makana. Doyikon. Doyikon. In. Ini kasroh. Fathah. In. In. Du. In. Dolal. Dolal tu. Kismatu. Di. Ini ikfaknya. Ikfaknya. Kismatun. Kismatun diza. Kismatun diza. Iya, Masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, lanjutnya. Ada Hafiza. Wih, Hafiza. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ini ikhfa. Ang. Aso. Solatihim. Solatihim. Solin. Solin. Ulangi. Solin. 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 Iya, Masya Allah. Lanjut. Yasu. Nah, ini ifaknya ditahan. Yang surukum. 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 Rihang. Rihang. Sor. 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 Soron. Oh, soron. Amalan solihun. Solihan. Iya. Lanjut. Hafiza. Syarri.
Lima. Lima. Liman sya. Lima. Liman syala. Ya a. La a. Sya a. Sya a. Iya, masya Allah. Lanjut. Syarohu. Iya, masya Allah. Lanjut. Rasulah. Ini ikfa. Rasulan syahidan. Rasulan syahidan. Iya, masya Allah. Lanjut. Rofu rusyakurun. Iya, syakurun. Syakurun. Iya, masya Allah. Lanjut. Lanjut. Wa man dhalla. Wa man dhalla. Iya, lanjut. Ma dudi. Dudin. Dudin. Iya. Makanan doyikon dolal tu. Masya Allah. Kismatun. Ifanya? Tun. Di zun. Diza. Masya Allah. Ayo lanjut. Mutia. Iya, Ma. Huruf sode. Sampai. Bode. Tiga baris. Ya. Sodatihin. Nyong sol di. Ama. Iya, iya sayang. Ini ada Nikrina, Ama. Iya sayang. Nanti ya setelah ini. Ya surukum. Yang ikfaknya? Yang surukum. Iya, masya Allah. Rihasor. Rinya dua harokat. Rihang sor soron. Sor soron. Iya. Amalan. Solihan. Iya. Lanjut.
Nyusori. Min syarri. Nyusori. Iya. Limon sa sa Saratun syarohu syarohu rasulan syahidan Langi. Un so syakurun syakurun. Masya Allah. Oke, lanjut. Suara apa ini? Oke, lanjut. Wa man dola. Yud. Man dudin. Iya, masya Allah, lanjut. Makanan doyikon. Iya. Yang dolal tuh. Iya, masya Allah. Lanjut, terakhir. Qismatun diza. Iya, masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, mana ada Nisrina? Iya, masya Allah. Assalamualaikum Nisrina. Waalaikumsalam. Masya Allah, sehat Nisrina? Alhamdulillah sehat. Masya Allah. Baru pulang sekolah atau gimana? Naam, baru pulang sekolah. Masya Allah, barakallahu fiik. Oke, lanjut kita lanjutkan contoh bacaan ikhfa yang kemarin ya. Dimulai huruf sod. Tafadol, Nisrina, 3 baris dari mulai sod ini. Ulangi. An solatihim. Min solin. Tahan ikfanya. Min sol solin. Nah, masya Allah. Yang surukum. Nah, jangan dipanjangkan. Yang surukum. Nah. Amalan. Amalan salihan. Nisrina. Solihan. Iya, nah, masya Allah. Lanjut. Solihan. Tapi ya. Min syari. Naam, masya Allah.
Indonesia, Indonesia. Sya. Lanjut. Anissa, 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 Rohu. Tahan ikfaknya. Anissa, Rohu. Rohu. Rasulan syahidan. Wapurun syakurun. Masya Allah, lanjut. Rasulan. Waman dhalla. Waman dhalla. Waman mandudin. Naam. Makanan doyik. Ini ikhfa-nya. Makanan doyikon. Naam. In dolaltu. In dolaltu. Diza. Diza. Nah, Masya Allah. Barakallahu fi. Sama Hafiza. Masya Allah. Oke, kita lanjutkan. Tiga baris selanjutnya. Tafadol. Oh, Hafiza Araya jadi namanya. Tafadol Mutia. Mutia yang mana Mutia? Mutia. Tadi kenal. Alia, Alia. Sebentar sih Tia. Alia, Tafadol, huruf to. Oke, ama. Miau. Toyibati. Miau, toyibati. Pau. Pa'in tibenalakum. Pa'in tibenalakum. Yang benar lah tuh. Tali. Bukan ang, tapi apa? Yo, ing taliku. Ing talikum. Taliku. Taliku. Terus syarabang tahuron. Nah, Masya Allah. Lailang tawilan. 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 Lanjut. Zahirin. Terus anzirni. Itu zillan. Ini dolilan. Dolilan. Minal mung. Torina.
Zorina. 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 Nah. Apa tuh? Paang. Paang tur. Ini langsung fang duru. Paang. Enggak, ini bukan ang tapi ini hamzah wasl. Jadi langsung fang duru. Pangdur. Nah, sekali lagi. Milfi. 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 Atin. Fi atin. Apa yeah. Ininya buram ya? Iya, memang ditulisannya buram, nak. Ya, yuk lanjut. Fajaron. Fajarot. Ya, insyaallah lanjut. Wa la yanfa'uhum. Nah, sekali lagi diperlancar. Wa la yanfa'uhum. Nah. Anfusuhum. Anfusahum. Anfusahum. Mufa. Mufa. Ha. Mufakina. Mufakina. Nah, masya Allah, barakallahu fiik. Oke, kita lanjutkan. Ada Hafiza Araya. Min toyibati. Nah. Fa in ti ti ba na lakum. In toliku. Naam. Liku. Syarobang. Tahuron. Lailang toilan. Min dohirin. Naam. Anzir. Anzirni. Naam. Dolilan. Naam. Minal. Borina.
Torina. Lorina. Lorina. Lanjut. Fala. Nah, fala. Pandur. Pandur. Lanjut. Nyal. Fiti. Fiatin. Fiatin. Falak. Fang. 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 Fajarot. Fajarot. Walayang. Yang. Wala yang fa'uhum. Wala yang fa'uhum. Fusahum. Fusahum. Munah. Mufakina. Mufakina. Nah, masya Allah, barakallahu fiik. Oke, kita lanjutkan ke Mutia. Mutia. Yang lo. To. To dulu. To do fa. Tobati Ming Toyibati. Ming Toyibati. Pa. Paing. Paing. Tinala. Tibenalakum. Tibenalakum. Talikun. Ing toliku. Ing toliku. Syarobatahur. Syarobang. Syarobang. Tohuran. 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 Tauran. Naam. Suaranya lagi serak ama. Naam, enggak apa-apa deh. Lai. Lailan tawilan. Lailan tawilan. Bawah ya, Ma. Naam. Yang zahirin. Zilang. Zolilan. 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 Naam. Minal. Minal. Minal mu. Minal mung dorina. Minal mu. Do. Bukan mu, tapi mung. Mung. Dorina. Dorina. Pang. Pang. Zur.
Fangzur. Fangzur. Nah, lanjut. Nyu iatin. Iatin. Fiatin. Faan. Fang fajarot. Fang fajarot. Wala yang fa'uhum. Wala yang fa'uhum. Masya Allah. Anfusahum. Anfusahum. Fakina. Fakina. Masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, yang terakhir ada Nisrina. Nisrina. Tayyibatin. Masya Allah. Tayyib. Fadin. Fa'in. Tibna lakum. Ulangi. Tibna lakum. Naam. Yang kaliku. Naam. Syaraban. Mama. Emang Mama manggil Alia? Tahu. Syaraban tahuron. Ulangi. Syaraban tahuron. Naam. Ikfa-nya diperjelas. Syaraban tahuron. Syaraban tahuron. Naam. Lailan tawilan. Naam. Min zahirin. Naam. Dirni. Naam. Dilan. Naam. Minal mungborina. Naam. Fa'azir. Ini enggak ada alifnya. Enggak ada fathahnya. Fangduru. Min fi'atin. Naam. Fajarot. Naam. Walayan fa'uhum. Tapi ifa-nya di samarin. Walayan fa'uhum. Walayan fa'uhum. Ayyib. Masya Allah. Anfusahum. Munfak. Ulangi ifaknya. Mufakina. Nah, masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, kita lanjutkan. Sekarang Alia.
Alia, tafadol. Miau kabali. Kabalu. Miau kabali. Nah. Terus. Koli. Faing. Fa'il kota lum kota lukum satu ama ya boleh izin ke toilet nggak boleh ya yang kolib. Naam. Kolib. Yang kolib. Naam. Kutubun qayyimatun. Naam. Ali Qadiran. Ulangi. Ali Mang Qadiran. Ali Mang Qadiran. Nah, masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, selanjutnya. Mang kana. Miau. Kita bin mung kiruna itu apa Mbak? Kira mang katibina Kiramang katibina. Kitabung karimun. Naam, masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, Hafizah Araya. Mia kobelum. Bukan lum tapi lu. Ulangi. Mia kobelu. Naam. Fa in kotalukum. Naam. Yang kolib. Naam. Kutubung qayyimatun. Ali man qadiran. Qadiran. Mau kana. Mau kita bin. Mau
Mungkiruna. Mungkiruna. Kiro. Kiro. Ma. Kati. Katibina. Katibina. Kita Karimun. Karimun. Nah, masya Allah. Barakallahu fiik. Oke, kita lanjutkan ke Mutia. Aman, Nisrina kok nggak ada ya? Nisrina? Nisrina, bukan Misrina. Ada. Tapi iya, dia ada. Oh, keluar, keluar lagi. Sinyalnya jelek kali. Oke, yuk lanjut. Mutia. Ya. Nyokobelu. Nyokobelu. Kobelu. Lanjut. Nyokotalu. Kum. Ulangi. Fa ing qatalukum. Fa ing qatalukum. Qatalukum. Naam. Ini dua baris doang kan? Yang iya, sayang. Mm-hmm. Yang kolib. Yang kolib. Kutubung. Kutubung qayyimatun. Kutubung qayyimatun. Aliman. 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 Qadiran. Qadiran. Mangkana. Mangkana. Kitabin. Mungkirota. Kiruna. Kiruna. Kir, kiromang, kiromang, katibina, katibina, kitab, kitabu, karim, karimun. Karimun. Iya, masya Allah. Barakallahu fiik. Nisrina. Nah. Oh, ada Nisrina. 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 Tafadol, nah, lanjutin. Kabel. Qatalukum. Qatalukum. Yang qalib. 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 Lanjut. Kutubung qayyimatun. Ya. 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 Ya
Kitabun karimun. Nah, masya Allah. Barakallahu fiik. Masya Allah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Berakhir sudah tahsin kita. Insya Allah kita cukup sampai di sini. Ada pertanyaan? Gimana? Contoh ikhfa ini agak susah ya, karena dia samar, bukan seperti idhar yang jelas. Oke? Itu tadi contoh ikhfa. Besok kita lanjut lagi ke materi baru. Insya Allah. Ada pertanyaan? Besok siapkan alat tulis ya. Insya Allah di hari Senin ya. Tulis ya. Oke, insya Allah amat cukup sampai di sini. Insya Allah kita bertemu lagi di hari Senin. Mudah-mudahan Allah mudahkan setiap perjalanan kita untuk terus menuntut ilmu, untuk terus dekat dengan Al-Quran. Semoga Allah ridhoi, semoga Allah mudahkan ya, insya Allah. Afan, jika amat ada salah kepada Allah, amat mohon ampun. Kita akhiri dengan baca istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dan dilanjut dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.